Aslam tu bukan orang yang boleh berpoligami lah. Saya tak nampak. Sehingga hari ini masih belum ada pengakuan daripada Marissa dan Aslam bahawa mereka sudah berkahwin. Namun dalam satu perkongsian video Dato' Alif Syukri di Instagram miliknya, dia telah menemubual pelakon Abby Abadi mengenai perkara tersebut. Aslam lah jumpa akak secara berbaik. Adakah akak accept ataupun... Aslam tu bukan orang yang boleh berpoligami lah. Saya tak nampak. Faham. Saya tak nampak sebab dia tak berkemampuan. Keluarga yang lain tak tahu menahu pun. Dia berhubung dengan lelaki yang sekarang ni lah. Anak dengan saya, lillahi ta'ala, anak tu daripada kecil dengan saya. Anak saya tak macam yang sekarang. Saya pun, saya rasa macam ada satu yang membuatkan anak saya tu macam... berpusing 360, macam bukan dia. Benda tu memang di luar jangkaan. Luar jangkaan saya, luar jangkaan papa dia. Sebab kita dah sehabis baik jaga anak tu. Cuma saya tak tahu kenapa sampai ke tahap itu dia boleh buat. Sebab anak saya bukan...